So soalan yang ketiga ni pula Dia kata dia solat dulu So bila dia solat Hidup dia ditimpa pelbagai musibah dan sebagainya Dan akhirnya dia down, dia stress Dan dia buat keputusan untuk tak solat Dan sepanjang dia tak solat Hidup dia bahagia, aman, damai Dan dia rasa dia solat ke dia tak solat ke Dia tak rasa apa pun Tak ada perubahan Dia tak solat Sampai sekarang dia tak solat Dan dia rasa sangat bahagia Tak rasa apa pun So bagi saya Tujuan dan maklumat kita beribadah Ataupun tak perintah Allah ni Kalah untuk mendapat ketenangan. Ramai orang, dia buat baik ni untuk dia nak dapat ketenangan. Bila dia tak tenang, bila dia tak bahagia, dia down. Contoh, suruh solat. So, dia rasa solat tu susah. Bila dia rasa solat susah, dia tak nak. Dia nak hidup bersenang lena, bahagia, aman, damai dan sebagainya. Kalau lah kita nak aman, damai kat dunia ni, kalau kita tak nak ditimpa apa-apa, kita tak nak bersusah payah, jangan harap lah nak masuk syurga. Betul, saya terpaksa cakap lah. Memang jangan harap nak masuk syurga Dunia ni penjara untuk orang beriman Dan syurga bagi orang kafir Kalau kita nak bahagia, kita nak tenang Kita nak puas, nak puaskan nafsu dan sebagainya Kat syurga nanti Dan nak syurga, tak ada cara lain Melainkan kita kena bersusah payah kat dunia Tapi kalau kita nak solat pun kita rasa susah Macam mana kan? Macam mana kita nak masuk syurga? Nak berjaya dalam kerja pun kita kena berusaha gila-gila Nak berjaya dalam pelajaran pun kita kena berusaha gila-gila Apa lagi nak masuk syurga? Saya rasa semua dah maklum tapi ada satu lagi persoalan Yang mana Allah SWT sebut dalam Quran Siapa yang beramal soleh Maka Allah akan bagi mereka kehidupan yang aman damai kat dunia ni Dan siapa yang buat maksyiat Allah akan bagi kehidupan mereka tunggang langgang kat dunia Tapi dalam kes ni Kenapa macam pelik kan Orang tu tak solat tapi hidup dia bahagia Bukankah kalau kita tak solat dan kita buat maksyiat Allah akan bagi hidup kita tunggang langgang Tapi kenapa mamat ni dia boleh bahagia Sebenarnya ada satu benda dalam dunia ni yang dinamakan istidraj istidraj. Istidrajnya adalah nikmat yang Allah bagi kepada seseorang untuk menyesatkan dia. Contohnya Allah bagi kita kejayaan dalam SPM. Dalam keadaan kita ni kaki maksiat kita berzina, kita minum arak, kita tengok video tak elok, kita couple dan sebagainya alih-alih SPM score. Tak tutup aurat, tiba-tiba SPM score. Ataupun kita tak solat, boleh jadi kaya. Ataupun kita ambil riba, kita judi dan sebagainya kaya. Dan hidup kita senang-lenang Ini semua adalah istidraj Allah bagi kita nikmat untuk sesatkan kita Yang mana akhirnya Allah bagi kita kepuasan kat dunia Kat akhirat nanti Allah masukkan kita dalam raka Seksa-seksa-seksanya Benda ni bahaya Sebab tu kita kena muasabah cepat-cepat Muasabah kalau kita dapat apa-apa kejayaan Kesenangan kat dunia ni Kita muasabah balik Muasabah adakah Aku ini kejayaan ni Nikmat ataupun istidraj Adakah Allah bagi ni untuk Menyesatkan aku apa Allah bagi adalah ganjaran daripada hasil usahaku dan pemberiannya. Janganlah terlalu leka dengan kesenangan yang Allah bagi. Gunakanlah nikmat kesenangan yang Allah bagi ini untuk kita lebih mudah bertaubat, lebih mudah mengerjakan amal yang Allah redha supaya kita semua dapat masuk syurga insya-Allah.